Apa tu adik? Nak basikal. Basikal adik lawa tak? Basikal adik warna apa? Warna api. Ha? Warna api. Wow, cantiknya. Adik sayang basikal adik? Siapa beli kat adik basikal? Umi dengan Abah. Adik pandai kaya basikal? Pandai. Wah, meliknya adik lah. Adiknya. Abah. Hai, Fawaz. Hai, basikal Fawaz apa yang beli? Mana basikal Fawaz? Tu. Oh, warna apa basikal Fawaz? Orange. Orange, cantik. Cantik. Fawaz pandai nak basikal dah? Dah. Dah. Okey, hari ni hari hujan. Jadi tak boleh pergi main playground.